Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni kita nak unbox dua buah telefon. Telefon yang pertama, Oppo Reno. Dan telefon yang kedua pun, Oppo Reno. Tapi ini adalah edisi 10x Zoom Edition. Kalau anda masih tak tahu, Reno adalah satu siri baru yang diperkenalkan oleh Oppo untuk menggantikan siri R. Kalau anda perasan, kali terakhir Oppo melancarkan produk dalam siri R adalah R17 Pro yang dilancarkan pada tahun lepas. Jadi untuk harga, yang Oppo Reno versi biasa ni harga dia RM1,999. Kemudian Reno yang 10x Zoom Edition ni harga dia RM3,399. Beza harga RM1,400 tu apa yang anda dapat? So kita nak tengok apa yang ada dalam kotak kedua-dua buah telefon ni. Kita mulakan dengan Oppo Reno yang biasa dulu. Kotak dia sedikit besar berbanding dengan 10x Zoom Edition, tapi tak tahulah sama ada ia dapat extra aksesori atau tak. Seperti biasa, ada kertas documentation. Dalam tak ada apa-apa. Okey, kita dapat telefon dia. Tak tepi dulu. Dalam. Okey, kita ada blok pengecas. Yang ni katanya VOOC 3.0. Kat sini dia tulis 5V 4A. So kita dapat 20 watt tenaga masuk dalam telefon. Kemudian kita dapat casing plastik. Yang ni jenis keras yang tak mudah lentur. Kemudian ada earphone. Ni dia punya kabel USB-C. Yang ni anda tak boleh hilangkan sebab untuk gunakan VOOC 3.0 ni, dua-dua ni kena ada. Jadi anda tak boleh hilang salah satu daripadanya. Okey? Jadi itu saja. Oh, selain tu anda dapat sini ada SIM injector. Yang lain tak ada apa, dah kosong. Dah kosong kotak ni. Kita pergi ke Oppo Reno yang 10x Zoom Edition. Kotak dia lagi kecil. Walaupun ni telefon yang lebih mahal, mungkin nak jimatkan kos buat kotak kecil murah sikit kan. Okey, macam biasa. Ada documentation. Okey. Documentation. Ni telefon dia. Dulu dalam dia okey, ni lain daripada yang lain. Ni casing dia lebih premium berbanding dengan yang Reno versi biasa, tapi material plastik dia ada tekstur macam leather. Belah dalam ada macam fabric. Okey, ni pun macam keras. Yang tulis kat sini design by Oppo. Earphone dia pun pelik, warna hitam dengan ada warna hijau kat keliling dia. Kemudian macam biasa dapat blok pengecas. Yang ini edisi China punya, ada 2 pin. Dan yang ni kabel pengecas USB-C. Macam biasa VOOC 3.0, anda tak boleh hilangkan salah satu daripadanya untuk nikmati pengecasan pantas VOOC 3.0. Buka pula telefon dia. Okey, kita tunggu sekejap. Okey, kita dah turn on telefon ni. So kita tengok pada speks ringkas. Reno edisi biasa ni dia ada paparan 6.4 inci. Berbanding dengan abang dia ni, dia ada paparan 6.6 inci. Tapi dua-dua telefon ni dia ada resolusi Full HD+. Oppo Reno biasa ni dia gunakan SoC Snapdragon 710. Dibandingkan dengan Reno 10x Zoom Edition ni, telefon ni digunakan SoC flagship Snapdragon 855. Jadi anda boleh jangkakan prestasi yang lebih tinggi pada telefon ni berbanding dengan edisi yang biasa. Tentulah beza harga dia RM1,400. Mestilah lain kan? Okey, sekarang kita pergi kepada bahagian RAM dan storan telefon ni. Oppo Reno biasa ni dia ada RAM sebesar 6GB, kemudian storan sebesar 256GB. Abang yang besar dia ni dia ada RAM 8GB,
tapi storan dia sama, 256GB. Tapi yang peliknya, hanya telefon ni saja yang ada slot untuk memasukkan kad microSD. Yang lebih murah ni tak ada. Pelik kan? Sekarang kita tiba kepada komponen bateri. 10x zoom ni saiz dia lebih besar, tentulah ia ada bateri yang lebih besar. Telefon ni ada bateri 4065 mAh. Berbanding dengan telefon yang lebih kecil ni, dia ada bateri sebesar 3375 mAh. Tapi seperti biasa, kedua-dua ni ada menyokong pengecasan pantas VOOC 3.0. Sekarang kita pergi kepada bahagian pengimejan. Yang lebih mahal ni, dia ada 3 buah kamera belakang. Kamera utama dia 48MP, dia gunakan sensor IMX586. Kemudian dia ada juga kamera zoom 13MP. Kemudian satu lagi kamera yang terakhir adalah kamera ultra lebar yang gunakan sensor 8MP. Untuk kamera zoom, telefon ni boleh menge-zoom 10 kali untuk lossless zoom. Kalau digital zoom, dia boleh zoom sampai 60 kali, 10 kali lebih banyak daripada P30 Pro. Reno biasa ni dia ada kamera 48MP juga, tapi kamera kedua ni, kamera 5MP hanya untuk menentukan kedalaman medan untuk simulasi bokeh. Uniknya kedua-dua telefon ini adalah ia tak hadir dengan notch. Tak ada notch kat bahagian dahi telefon dia. Okey, tak ada notch. Sebab apa? Sebab dia punya kamera selfie-nya menggunakan mekanisme pop-up. Ini untuk menempatkan kamera selfie yang ada sensor 16MP. Dua-dua gunakan sensor yang sama. Dekat belakang, dia ada, kalau nak guna flash untuk kamera belakang, dia punya pop-up pun akan keluar juga. Nak dengar dia punya mekanisme? Okey, jom kita dengar. 1, 2, 3. Okey, dengar. Saya dah ceritakan apa kandungan kotak dia. Anda tahu dia punya specs, RAM dengan storan dia dah tahu, kamera dah tahu, bateri dah tahu. Apa lagi yang nak tahu? Kalau anda ada apa-apa lagi pertanyaan tentang kedua-dua Oppo Reno ni, jangan lupa untuk turunkannya dalam ruangan komen nanti. Itu sajalah video buka kotak 2 buah telefon terbaru daripada Oppo, iaitu Oppo Reno dan juga Oppo Reno 10x Zoom Edition. Jika anda sukakan video ini, jangan lupa untuk like dan subscribe kepada Search Your BM di YouTube, Instagram, Twitter dan juga di Facebook. Kemudian saya nak anda juga untuk tengok 2 video terbaru daripada kami di sini. Satu lagi kat bahagian sini. Okey, saya jumpa anda lagi dalam video saya yang seterusnya. Bye!